Prime Minister Dato' Sri Anwar Ibrahim's first visit to Kelantan is proof of the federal government's commitment to forging good cooperation with the state government. This, Anwar said, has proven that he was ready to cooperate with everyone, including the opposition-led states. He said his focus in Kelantan was to address the flood issue that had severely affected the people. Saya sudah beritahu tugas saya adalah cuba mentadbir, mengurus negara dengan sebaik mungkin. Soal pilihan raya itu, rakyat pilih keputusan mereka. Ada yang saya setuju, ada yang tak setuju. Tapi itu tak penting, kerana akhirnya rakyat buat keputusan, kita kena hormat rakyat. Tanggungjawab saya dengan Tuan Amanah ialah untuk mengurus dengan baik tanpa mengira negeri yang terlibat. Jadi bagi saya, kalau dalam banjir besar, dia tak berlaku di Tambun, dia berlaku di Kelantan. Jadi tumpuan saya kalau soal banjir di Kelantan, ada juga banjir sikit lah di bandar Tambun tu. Jadi saya kena fikir itu. Kalau masalah infrastruktur pelabuhan, mungkin kita bincang di Johor atau di Selangor. Jadi dia ikut keutamaan kita.